Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'al intifa' wa ifada wa istifadah wal hasanatu min kitabillahi wa sunnati rasulih wa ajlah qurbihi wa sahabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa sallam wa sanila ruhil imam hujjatul islam Abdul Hamid Muhammad bin Ahmad al-Ghazali wa ila ruhil sani min Abdullah al-Syatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man ammara hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man 'abada Allah fihi innallaha yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yaskunuhumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa 'afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah hajjada ma fi 'ilmillah salatan wa salaman da'imaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Insyaallah pada kesempatan kali ini saya akan meneruskan perkongsian kitab Ayyuhal Walad yang sepatutnya diisi kelas malam ini oleh Al-Ustaz Bukhari, ya. Jadi beliau last minute tak dapat hadir. Kemudian alhamdulillah saya pun tadi ada program di Sungai Penjala pukul 7 kalau tak silap tadi, 6.59 ada tu. Ada kontak saya, oh boleh lah. Saya pun tengah free. Program tadi selepas asar sampai dekat maghrib. Alhamdulillah dapat hadir bersama tuan-tuan puan-puan di sini, dan insya-Allah kita akan teruskan pengajian kitab Ayyuhal Walad, salah satu karya daripada Al-Imam Ghazali. Akhir sekali kita kongsikan pada hari itu mengenai 8 wasiat. 8 wasiat Imam Hatim Al-Asam. Imam Hatim Al-Asam yang belajar dengan gurunya selama 30 tahun. Kemudian ditanya oleh gurunya, "Ya Hatim, apa yang kau dapat selama belajar 30 tahun kepadaku?" Imam Hatim Al-Asam menyimpulkan segala ilmu yang dia pelajari selama 30 tahun, disimpulkan menjadi 8 kesimpulan sahaja. 8 nasihat, kalau kita sebutkan di sini adalah 8 faedah. 8 faedah. Yang faedah pertama sudah kita kongsikan pada pertemuan sebelum ini, iaitu macam mana Al-Imam Hatim Al-Asam melihat manusia. Semestinya akan ada orang atau benda atau sesuatu yang dirinduinya, sesuatu yang dicintainya, sesuatu yang dikasihinya. Akan tetapi bila dia meninggal, maka yang dia cintai, yang dia rindui, yang dia kekasihi, yang kasihi, semuanya meninggalkan manusia tersebut. Juga sudah diumpamakan hari itu seumpama seorang lelaki yang memiliki 4 orang isteri. Kemudian ketika dekat ajal, lelaki ini bertanya kepada isteri paling mudanya, isteri keempat, "Wahai istriku, adakah kau mau menemaniku ke liang lahat?" Kata istrinya, "Sorry lah bang, saya muda lagi. Minta maaf lah, abang pergilah seorang." Akhirnya dia pun bertanya kepada isteri yang ketiga,
Engkau merupakan orang yang selalu cakap I love you kepadaku. Sekarang saya nak bukti cintamu kepadaku. Jom kita pergi liang lahat. Minta maaf lah bang ya. Sama semua. Yang kedua pun sama. Tapi ini perumpamaan, bukan hakikat. Sebab hakikatnya jarang orang buat. Jarang orang berani buat. 4 ni jarang. Ini adalah satu kiasan. Yang keempat adalah isteri yang keempat tadi merupakan kuasa dia, populariti dia. Ketika orang yang sangat popular di dunia, sangat berkuasa di dunia, ketika mati kuasanya, popularitinya meninggalkan dia. Sedangkan isteri yang ketiga adalah harta dia. Harta dia yang sayang, harta yang dia bela, dia jaga maintenance harta-hartanya, juga tak nak menemani dia ke liang lahat. Isteri yang kedua adalah keluarganya. Daripada isteri hakikatnya, daripada anak-anaknya dan sahabat-sahabatnya, semuanya hanya mampu menemani ke kubur saja. Lepas kita masuk liang lahat, semuanya akan beredar dan kembali ke rumah masing-masing. Sehinggalah orang ini bertanya kepada isteri yang pertama, wahai isteriku yang pertama, engkaulah orang yang tertua, yang paling sayang kepadaku, maukah engkau menemani dan menghiburku di liang kubur, di liang lahat? Kata isteri pertamanya, siap abang, saya sedia, saya akan temani abang sampai surga. Isteri pertama ini adalah amal soleh, amal kebaikan yang diterima oleh Allah SWT. Satu amalan yang dia buat kerana Allah SWT. Sehinggalah amalan seperti ini akan menjadi peneman abadi, sahabat abadi, kawan yang kekal sampai surga. Oleh sebab itu Al-Imam Hatim Al-Asam menyimpulkan bahawasanya yang diasyiki, yang dirindui, yang dikasihi, semuanya hanya fata morgana, bayangan saja. Tapi kita kena cari yang betul-betul hakikat yang akan merindui, menyayangi kita. Itu adalah amal soleh. Alhamdulillah kita banyak ladang untuk beramal soleh. Masjid, subhanallah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah SWT. Kita boleh melabur umur kita, paling kurang umur antara maghrib ni, hari Selasa ni, sampailah isyak nanti. Umur tersebut yang Allah kurniakan kepada kita, kita telah laburkan untuk isteri pertama. Isteri pertama adalah amal soleh. Alhamdulillah. Ini bila dibuat setiap hari, dibuat setiap hari, tambah kaya isteri pertama, tambah kaya. Sebab amalan soleh ini bukan setakat satu kali. Dia diumpamakan seperti bayi yang perlu disusui setiap hari. Bayi mula-mula perlu susu, lama-lama dia mengesot. Diberi susu, merangkak. Diberi susu, berjalan, akhirnya lari. Macam itu juga amalan soleh kita. Jangan setakat satu kali buat amal soleh, tapi buat lagi. Seorang ibu akan beri susu lagi, bagi susu lagi, beri minum lagi kepada anaknya, beri minum, sampailah budak ini menjadi dewasa dan boleh berdikari. Seperti itulah kita, sehinggalah nanti amal soleh isteri kita yang pertama, jangan sekali kita bosan untuk beramal soleh. Alhamdulillah Allah jadikan takdir kita dilaburkan usia kita ini pada maghrib ini sampai isyak paling kurang untuk hari ini. Mudah-mudahan esok kita berazam juga solat subuhnya, berazam untuk solat zuhurnya, dan berazam 24 jam untuk beramal soleh. Jadi beramal soleh, Allah telah menjadikan ladang sangat banyak kepada kita. Ladang, lahan, sawah, bendang sangat banyak. Keluarga kita adalah lahan untuk amal soleh. Kawan-kawan kita adalah lahan, bendang untuk kita buat amal soleh. Alhamdulillah. Yang penting ada ilmu, insya-Allah kita boleh berbuat amal soleh. Dan itu merupakan sedikit ulasan atau ulang kaji mengenai pertemuan yang sebelum ini. Ada sedikit tambahan tadi. Baik. Berikutnya yang akan kita sampaikan pada malam ini adalah faedah yang kedua daripada Imam Hatim Al-Asam. Imam Hatim Al-Asam berkata, sesungguhnya aku melihat sekalian makhluk ini sentiasa mengikuti kehendak nafsu mereka.
Jadi Imam Hatim Al-Asam mula-mula dia belajar setiap orang ada yang dikasihi, yang dirindui, yang diasyiki. Kemudian dia tengok lagi setiap manusia ni sentiasa mengikuti kehendak nafsu. Kehendak nafsu. Dan yang dimaksud nafsu di sini adalah nafsu yang menghantarkan kepada kebinasaan atau kepada kerugian. Yang menghantarkan kepada kebinasaan adalah nafsu yang mengajak kita kepada maksiat. Segala bentuk nafsu yang mengajak kita kepada maksiat adalah nafsu yang mengajak kepada kebinasaan. Ada nafsu yang mengajak kepada kerugian. Adalah nafsu yang mengajak kepada perkara yang sia-sia. Perkara yang sia-sia. Tak dosa, dia tak pahala. Ini yang sia-sia. Ini rugi nantinya. Dalam satu suasana yang gelap, sunyi, ada satu seruan. Zadu khuzu zadakum fa inna man akhadha al-absar min az-zad fa huwa nadimun. Dikatakan, wahai manusia, ambillah bekal kalian. Sesungguhnya orang yang ambil bekal banyak akan menyesal. Seruan pertama. Ambillah, sediakanlah bekal kalian. Sesungguhnya orang yang mengambil bekal, yang menyediakan bekal banyak akan menyesal. Yang kedua, ambillah bekal kalian. Sesungguhnya orang yang mengambil bekal sedikit pasti menyesal. Wahai manusia, sediakan bekal kalian. Sesiapa yang menyediakan bekal yang sedikit, pasti dia menyesal. Seruan yang ketiga lebih kurang sama. Wahai manusia, ambillah bekal kalian. Sesungguhnya orang yang tak menyediakan bekalnya, dia pasti lebih menyesal. Pasti lebih menyesal. Ini seruan di malam hari, di suasana yang sangat gelap dan sunyi. Jadi kita pun macam mana ni? Disuruh ambil bekal. Yang ambil banyak bekalannya menyesal. Disuruh ambil bekal, yang ambil bekalan sedikit, tak banyak sangat, menyesal. Disuruh ambil bekal, ada orang tak ambil bekal langsung, pasti lebih menyesal. Tiga-tiga menyesal. Itu seperti sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tandamunna ahlul jannah, disabdakan oleh Rasulullah, niscaya pasti akan menyesal ahli surga. Ya, bi tasbihatin wahidatin, sebab tasbih satu yang dia tinggal di dunia. Kita alhamdulillah bersyukur kepada Allah SWT. Tapi banyak masa, banyak waktu kita yang hilang sia-sia. Sepatutnya kita boleh astagfirullah, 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 subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kita tak buat, kita diam. Kita lebih asyik membaca, kita lebih asyik merenung, menghayal. Dikatakan orang seperti ini masuk surga pun dia menyesal. Kerana apa? Kerana ada kesempatan, ada waktu dia untuk bertasbih kepada Allah, tapi dia tak bertasbih. Tapi dia tak bertasbih. Lebih-lebih orang yang tak terus tak ambil bekalan, atau orang yang ambil bekalan sedikit. Oleh sebab itu, sama-sama insya-Allah, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Sayyidina Bilal, mulut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tak pernah diam. Kalau ditengok pasti membaca subhanallah, subhana rabbi, subhanallah, subhana rabbi, maha suci Allah, maha suci Tuhanku, maha suci Allah, maha suci Tuhanku. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, 4 orang sama zikirnya subhanallah. Ada yang alhamdulillah, ada Allahu akbar, ada la ilaha illallah. Sayyidina Abu Bakar la ilaha illallah, Sayyidina Umar Allahu akbar, Sayyidina Ali subhanallah, Sayyidina Utsman alhamdulillah.
Dikatakan Sayyidina Abu Bakar pernah berjalan dengan sahabatnya, kemudian dia tertendang, kakinya itu sangkut ke mana? Batu. Ya. La ilaha illallah. Jadi mulutnya itu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Supaya apa? Supaya penyesalan itu tak terlalu menyesal nanti di akhirat. Ini dikatakan oleh Imam Hatim Al-Asam, dia melihat makhluk ini sentiasa mengikuti kehendak nafsu. Ikuti kehendak nafsu, benda-benda yang faedah, yakni benda-benda yang tak ada menguntungkan baginya, tak ada keuntungan dunia, dia bukan dapat duit, atau tak ada keuntungan akhirat, dia tak dapat pahala. Benda masih dilakukan, dibuat. Ini termasuk orang mengikuti kehendak nafsu, ditakutkan menyesal. Oleh sebab itu kita memang insan ni kan lupa kan. Tapi kadang kita ingat, ya Allah, kenapa aku tak zikir? Terus tukar. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pergi balik kampung, pergi rumah kawan, pergi mungkin tempat kerja, ya. Kosong, sunyi. Kita punya kereta sunyi, tak ada apa. Jangan pusing atau buka lagu-lagu yang merepek. Senangnya dalam hati, lagu-lagu seperti ini. Tukar, tutup saja. Ambil tasbih, zikir. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Dapat, insyaAllah perjalanan setengah jam saja, kita akan dapat istighfar sampai 1000 boleh. Boleh lepas. Ini dia akan tahu kalau bila pernah buat. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Oh, penat sudah, astaghfirullah. Tukar. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Kalau solawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad setengah jam, lebih dari 1000. Bayangkan kita solawat 1000, Allah balas dengan 10.000 rahmat. Kaya orang. Masa setengah jam yang dia lalui dalam memandu keretanya, dia isi dengan solawat, dia isi dengan la ilaha illallah, tak ikut kehendak nafsu. Sesungguhnya aku melihat sekalian makhluk ini sentiasa mengikuti kehendak nafsu mereka dan bersegera menunaikan apa jua kehendaknya. Sudah, kalau dah berkehendak, ya pergi juga. Nak tengok wayang, tengok juga sudah. Nak main layang-layang, main layang-layang juga. Atuk-atuk pun main layang-layang, seperti yang sudah kita kongsikan. Benda yang sia-sia. Melainkan dia main layang-layang untuk teman cucunya, untuk teman anaknya. Ini dikira ibadah. Sebab untuk membahagiakan anak-anak kita dan juga membahagiakan anak-anak atau cucu kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bila dah sampai di rumah, bukannya Nabi itu selalu sampai rumah duduk hadap kiblat, pegang tasbih, terus zikir terus, tak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dah sampai rumah disambut oleh cucunya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Didokong oleh Nabi, diangkat dua-duanya, dicium oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gurau bila ada Rasulullah, bahkan kadang main kuda-kuda. Nabi jadi kudanya, Hasan Husain naik di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi jalan, sebab rumah Nabi kan dekat dengan masjid. Buka pintu terus sambung dengan masjid. Jadi main kuda-kudaan dalam masjid. Sangat hebat kata para sahabat yang melihat kendaraan kalian berdua adalah sebaik-baik kendaraan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi menjawab, dan mereka berdua adalah sebaik-baik kesatria. Rasulullah tak nak dipuji sendiri, juga memuji orang lain. Jadi hidup Nabi juga membahagiakan keluarganya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang main kejar-kejaran dengan cucunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak kasar. Istilahnya kita ladang tu banyak sangatlah, cucu tu ladang, kita boleh buat baik ibadah dengan cucu kita. Alhasil bukan masjid saja ibadah ini. Ya, istilahnya kalau memang kosong, tak ada, kita tak tahu nak buat apa, buatlah lisan ini berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala. Bersegera menunaikan apa jua kehendak nafsunya. Lalu aku memikirkan firman Allah SWT yang berbunyi,
Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Surah An-Nazi'at ayat 40 dan 41. Maksudnya, dan adapun orang yang takut akan berdiri di hadapan Tuhannya, risau dan ketakutan, gerun dia akan menghadap Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar nanti, di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Ada rasa takut ini untuk orang-orang beriman, dan ia menahan nafsu daripada kehendaknya, maka akan dijadikan baginya surga itu sebagai tempat tinggalnya. Dua sifat bila berkumpul, bila terhimpun pada seseorang, maka orang ini, kata Allah, tempat tinggalnya adalah surga. Man khafa maqama rabbih, yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, takut menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah dia menjaga lisannya, menjaga mulutnya dari menghina dan mencaci. Yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga dia menjaga perbuatannya dan perilakunya tak sampai menyakiti hati. Ini takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa nahan nafsa 'anil hawa, dan menahan nafsunya daripada hawa. Hawa ni kehendak. Ada hawa, ada syahwat. Dua-duanya selalunya digabung dengan nafsu. Hawa nafsu, nafsu syahwat. Kan ada hawa nafsu, ada nafsu syahwat. Saya tak ada nafsu syahwat. Syahwat dan hawa ini selalunya digabung dengan nafsu. Hawa lebih cenderung kepada keyakinan. Kalau hawa ni, al-hawa ya, yagumul i'tiqad, selalunya dalam i'tiqad, keyakinan, maunya sendiri. Tak dengar orang cakap ya. Maunya sendiri, hawa, ikut hawa. Oh, ini betul ni sudah, saya betul, padahal tak betul. Tak, ini apa yang saya buat ini adalah betul. Tak, itu hawa. Hawa yang bagus adalah hawa yang mengikutkan atau diluruskan kepada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun syahwat ya, nafsu syahwat ini lebih kepada kenikmatan. Mungkin makanan, mungkin kenikmatan yang lain, mungkin pandangan, itu adalah syahwat. Dua-dua menghantar orang imma kepada kebinasaan atau menghantar orang imma kepada kerugian. Kepada kerugian. Jadi bila tengah malam bangun, tidur dah pukul 11, Allah kejut dia pukul 4, alhamdulillah. Akhirnya ada yang berbisik, malam panjang lagi, malam lama lagi, engkau penat lagi. Itu syaitan bisikan. Sekali nanti syahwat tidurnya akan bangkit mengikut arahan syaitan. Nafsunya akan bangkit. Nafsu apa? Nafsu syahwat tidur. Bila dia tahan, wa nahan nafsa 'anil hawa, dia tahan nafsu daripada keinginannya, kehendaknya. Dia tahan nafsunya daripada kehendak tidur lagi. Dia solat, dia ambil wudu, dia solat, istighfar kepada Allah, mengaji. Apa balasannya? Fa innal jannata hiyal ma'wa, sesungguhnya surga adalah tempat tinggalnya. Bila dah bangun malam hari, itu maknanya Allah dah kejut kita. Jangan tidur balik. Bangun Ustaz, sebab sakit perut nak kencing. Pas kencing ambil selimut lagi. Maknanya dia tak nahan nafsa 'anil hawa. Tak menahan nafsunya ke atas. Tahan, sabar. Sekejap je kita ni. Yang penting kita balik, fa innal jannata hiyal
ma'wa. Balik kampung, jannah kampung kita. Surga tempat tinggal kita. Alhamdulillah. Surga berapa tahun Ustaz? Tak ada tahun sudah. Bukan 1000, bukan juta tahun, bukan bilion tahun, abadal abad. Abadi selama-lamanya. Alhamdulillah. Kita tahan tidur saja setakat 20 tahun lagi mungkin, atau mungkin 40 tahun lagi. Sabar, 40 tahun untuk 4000 tahun itu dah berbaloi sudah. Kita kerja selama 40 tahun, dapat rehat selesa 4000 tahun. Itu kerja dah berbaloi orang itu. Lebih-lebih kalau dia rehat, istirahat, kemudian bahagia, seronok, senang semuanya, abadal abad, itu lebih berbaloi. Oleh itu nak nahan nafsa anil hawa. Sama juga nahan nafsa anil hawa. Ketika tengok TV ada bola sepak, wah, bangun-bangun ada bola sepak ni, kena tengok ni, kena tonton, kena lihat ni. Tak ada hasil pun. Hasilnya pasti 2-1, 2-0, 9-1, 9-0. Mungkinlah itu jarang. Yang banyak tu 0-0. Penat, hilang masa macam saja. Tapi kalau kita nahan nafsa anil hawa, lah tutup TV dulu. Solat dulu 2 rakaat, solat witir 3, minta kepada Allah istighfar, nak tengoklah. Ambil tasbih, astagfirullah. Ini bolehlah orang seperti ini. Daripada tak langsung. Wa nahan nafsa anil hawa. Banyak nafsu, hawa nafsu ini sangat banyak. Jalan-jalan di mall, nampak baju baru, hawa nafsu kita berkeyakinan, saya nak buat ibadah baju ni. Ya ke ibadah? Wa nahan nafsa anil hawa. Jangan beli baju dah banyak melambak. Baik, saya bantu mak saya bantu adik saya bantu anak yatim. Wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Orang seperti ini akan bertempat tinggal di surga. Ini sama-sama kita insya-Allah. Bukan setakat mustami'in, bukan setakat pendengar tuan puan-puan saja. Saya sendiri pun sama. Ya. Mesti menjaga dan mesti memperhati dan meneliti kegiatan kita, ucapan kita, adakah memberi faedah kepada kita. Kalau setakat hanya sia-sia sahaja, rugi kita, atau na'udzubillah sampai binasa, baik tinggalkan. Jadi yakinlah setiap kesulitan yang kita lawan, ya, mujahadah dalam hawa nafsu kita, balasannya fa innal jannata hiyal ma'wa. Kalau ikutkan orang, saya maki dia. Bila tu traffic light gaduh, tak jalan-jalan depan, kalau ikut saya nak maki dia. Atau dia potong queue, alhasil wa nahan nafsa anil hawa. Ikutkan kehendak saya nak belasah dia, kalau dia beranilah. Ikutkan kehendak saya nak maki dia. Ikutkan kehendak saya nak caci dia, tapi dia tahan. Wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Jangan ikuti, jangan turuti hawa nafsu kita. Jaga mulut kita, diam bukan kalah tapi kita menang. Diam tu bukan penakut tapi pemberani, orang yang tangguh. Ini muda-muda kurang ajar, mesti kena bagi pengajaran. Wa nahan nafsa anil hawa. Kalau bagi nasihat dengan hawa nafsu amarah, nantinya jadi gaduh, suara akan terangkat tinggi, orang yang dengar pun tak seronok. Itu bukan nasihat. Oleh sebab itu Sayyidina Ali karamallahu wajhah ketika berperang melawan orang kafir, kemudian satu lawannya ini tersungkur, Sayyidina Ali boleh menebas lehernya. Lawannya melihat Sayyidina Ali meludah kat muka dia, diludah muka Sayyidina Ali. Kemudian Sayyidina Ali stop, dia berhenti, dia tinggalkan orang tersebut. Selepas peperangan sahabat bertanya, "Ya Ali, kenapa engkau tak penggal je kepala dia? Dia dah ludah kat muka engkau tadi." Dikatakan, "Mula-mula aku berjihad kerana Allah. Aku membunuh orang kafir ini kerana Allah. Ketika dia meludah kepadaku,
Aku dah mula geram, marah sebab nafsuku. Jadi aku tak nak membunuh orang sebab hawa nafsu. Padahal mampu. Nak tebas leher tu senang saja. Sayyidina Ali sangat kuat orangnya. Tapi macam mana? Wa nahan nafsa 'anil hawa. Emosi jangan dituruti. Akhir zaman sikit-sikit suka marah. Anak membunuh ayahnya, ayah membunuh anaknya, isteri membunuh suaminya, suami membunuh istrinya, dan seterusnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita diberi kesabaran oleh Allah taala di masa datangnya ujian daripada Allah, insya-Allah. Mudah-mudahan surga adalah tempat tinggal kita semua bersama anak-anak kita, insya-Allah. Mungkin kita tak boleh berubah terus menjadi 100%, tak ada seperti ini, tak. Kita memang susah. Seperti anak nak merangkak, anak nak berjalan, itu pasti jatuh juga. Tapi bila dah jatuh, namanya budak kecil ni, ya Allah, kenapalah aku maki dia, kenapalah aku marah dia, kenapalah aku tidur lagi ni tak bangun. Bangkit lagi, esok aku akan bangun. Bila jumpa lagi orang seperti ni, aku tak akan marah, tak akan ikut emosi. Belajar lagi, bangun. Budak kecil berdiri, jatuh lagi, lalas sekali tegak, kukuh dia punya pijakan. Kenapa? Kerana bersabar. Ketika jatuh, bangkit lagi. Jatuh, bangkit lagi. Kita juga seperti itu. Bila kita gagal, terucap kasar kepada suami, terucap kasar kepada isteri, marah kepada orang dengan emosi kita, istighfar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sesali. Paling kurang tu ada kalimat penyesalan. Kalau orang sekarang bukan menyesal, bangga. Oh, puas hati aku basuh dia. Washing machine ke apa dia? Suka basuh orang. Puas hati, bangga. Ditunjukkan hero. Bukan hero ni. Ni pengecut namanya dia. Orang yang tangguh, orang yang kuat adalah wa nahan nafsa 'anil hawa. Alhamdulillah, termasuk rahasia Allah SWT yang dikurniakan kepada manusia. Selalunya ini, kebanyakan manusia bila bertambah usia, bila bertambah umurnya, itu lebih bijaksana dalam menghadapi situasi. Tak suka emosi, dia lebih cool, dia lebih sejuk, dia lebih tenang selalunya. Tapi ada juga yang suka naik angin walaupun dah uzur juga. Alhasil, bila perkara tersebut bukan marah itu terkela, marah ini terpuji kalau memang tentang syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi marah. Tapi kalau perkara-perkara duniawi, itu Nabi akan menahan dirinya untuk marah. Dan banyak sekali kisah-kisah riwayat daripada Rasulullah SAW, macam mana Nabi disakiti, Nabi dizalimi, Nabi dicaci, Nabi dilukai oleh orang-orang kafir. Tapi balasan Rasulullah SAW adalah contoh daripada Al-Quran, wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. InsyaAllah jangan ikut kehendak hawa nafsunya. Saya tak puas hatilah dengan dia. Jadi tajuk bawang, membawang, daun bawang. Tu jamaah satu tu. Nampak tak awak? Yang ujung selalu berujung dia. Tak tahu ujung mana ya. Saya tak sebut ujung kanan, ujung kiri. Kan ada sebagian orang macam tu. Tapi bukan jamaah takwa, insya-Allah. Ini ujung. Alhasil digibah. Jadi tajuk bawang, tajuk membawang istilahnya. Kadang imam jadikan tajuk bawang. Cukup. Wa nahan nafsa 'anil hawa. Dah tak puas hati, itu adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang ulama ditanya, ya Syekh, mana yang lebih afdal? Ahli ibadah sombong atau orang biasa yang rendah hati? Kata Syekh, ahli ibadah ni, bila dia terus ibadah, ibadahnya akan bersihkan hatinya dan dia tak akan menjadi sombong. Orang yang kurang ibadah sebab dia tawaduk, rendah hati, Allah akan timbulkan dan munculkan benih untuk nak ibadah. Dua-dua boleh jadi orang baik. Yang tak baik siapa? Engkau yang bertanya. Nak nilai orang dia kerja. Ya. Pandai nak nilai orang. Oh ini macam ni, ini lebih baik, ini lebih baik. Itulah yang tak baik.
Yang dua orang tu, yang sombong, yang kurang ibadah, semuanya boleh baik kerana Allah Taala. Yang tak boleh baik kalau tengok aib orang, suka melihat keburukan orang. Dan itu adalah hawa yang perlu dilawan. Apabila aku memikirkan ayat ini, kata Imam Hatim Al-Asam, maka timbullah satu keyakinan di dalam hatiku bahawa Al-Quran itu adalah benar dan nafsu ini mesti dimusuhi, nafsu yang mengajak kepada kerugian dan kebinasaan. Lalu aku pun menjadikannya sebagai musuh dan aku berjuang untuk menentangnya, dan aku tidak memanjakannya sehingga ia tunduk kepadaku dan ia merasa puas hati dengan tugasnya untuk taat dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita boleh menjadi orang yang senantiasa berzikir kepada Allah, mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita dijauhkan daripada sifat suka tengok aib orang. Tengok aib orang. Ustaz pun kadang tengok aib orang juga. Alhasil siapa saja pun tengok aib orang itu tak baik. Yang baik adalah tengok aib sendiri dan belajar bermujahadah untuk membenahi dan membenarkan apa yang kurang diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah ini saja yang saya boleh kongsikan pada kesempatan kali ini. Kita tutup dengan doa insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل كدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأكل تعول ما نخضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض أن ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الجرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعليه السلام. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. Baik, jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih saya ucapkan atas segala perhatian. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.